ahan mung tada video si bu yang video pasing bu mereka bikum mana ikon orang nak kurum jadi. Mayang masih di kerja kuat kata kerja ya me. Aduga yen marin makong ngau baga caga doy ne nasi se. Kita ni tengto kere cai sing sa bagi matam se. Matam se. Aduga ini nasi sa jaga dori ba mati lukoi se. Mana kenoga. Si suai thamak ye kau. Umrok sih ga kali jadi ga metu ni gua hana. Tumkai lagi le. Kali jadi ga kan uji ga hana metu ini. Tum tu kau nara dra. Oke. Spa. Umrok sih gua om ni kau. Umrok sih gua om ni. Pisum degi lahir bukan eh, kunjungi mengatau hai teruk teruk hai bagi ngan aku tu, thoi langit tu. Asal tu malah eh, tu kamu tu degi dekang je, kalau jadi kan macam tu ini, juga lahir pun macam tu, luai nama kuat lagi, cakar ke yang asid je. Spa. Mereka sih sahaja kerja umur, ama mau habisan juga, ama mau habis lagi naik kaki je. Eh, si di umur macam je, kaya yang tu mana le? Nuksi kaya tu mana le? Nuksi he? Pagi tu, tu macam kalau waktu mana le kok? Ayah nak habis kerja tu untuk kesyiam dia kok? Mereka sih waktu mana le kok? Mereka sih waktu mana le? Saya waktu malam, kamu dah ni sedih. Saya kita yak tuh kere, mah maksud saya, maksud saya, bah, pada nama orang tuh, he nama kita hanya lah. Tangkai mau senget. Kali jaga umur kemeja pasai, ayam pamsai. Thai ni dehuna. Thai ni hauna kui sedum. Mulut kita pamsai lak pami, dum oye wakoh. Ya dale. Jangan ingat hati ni orang pada. Jadi ulir pasai. Ngayam dri wakoh. Sak se, sing maya mati embah orang ke? Hau tu malah, sak sih kahana itu, hau lagi sak nahan aku langgeng hau gigi kau mac. Ba, orang se. Tiada orang begini ko, tiada orang begini. Bisum dilek pun esok. Wah. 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 Kau nak memang sih kau ngau rekam bukan tu, no. Kau bilai juga, kau bilai je. Aku tahu ini. Ba. Ba. Makan ni kau. Makong kau. Jadi mana makong? Makan pun ngau budak. Wah, hai kan deh.
marin ne. Kalau jago umroh met pakai saya. Baik dah. Definitely. Wow. Umur pun enam juga. Kalau dah agak susah nak hibah mahu ni. ใช่เขาชอบเว้ยให้กันเด้อไก่โน่สมัยนั้นทราบใช่ไหมมีนาจ่าเก้พังนาดรีเซ่เซสบ๊ะ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Bila ke? Kau tak boleh. Hai kan dia ambil kau. Bah, pasal ya.
ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะเจ็บปะหิงไก่มันน้ำไม่เอาเลยบุกคอมาเก็ตตรงนั้นปะตุ๊บตุ๊บปั๊มหอมไม่ได้ที่มาคันนี้ก็ไม่นะเช็ดกันเนี่ยเช็ดแล้วก็มีอะไรด้วย去忙一个，嗯，哇。 多了啥玩意儿了？不，没听见，不可能就要那么多呢。不，上电了，不，他都得干嘛动作？嗯，嗯，不忙，不，还干的。 好啊，嗯，嗯，哇，哇，嗯。 冇飲水，唉，唉，茶水好唔好？我都嚟點生煉吧，嚟啫，嗯，喂，冇事咧，你揸幾多蚊？冇啦，下多嚟。 我没得理解，我操！啊，对，啥子的两边的？哈哈，啊，对，对，两档啥子？嗯，嗯，哇，嗯，啊。 嗯，不好哎，没出息。 아도매암사블로랍니나시마 레디오이나 레이 허로 바이타레가 시마데 초비아다부다 아도매암 나시기 데목타디 까니네 에버팅니 제베갈로이나나 메카피크마나 무카사나 이코로나 그룹세리